yang belum buka, buka. Facebook. Okay. Instagram. TikTok. Ada TikTok? TikTok ada. Ha? Ada. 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 Shit. Apa nama TikTok? Tolong bagi tu nama. Jom. Dia memang kena ajar berdepan je ni. Buka, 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 buka. Buka sekarang. Jangan malu-malu, jangan malu-malu. Buka, tunjuk je, tunjuk. Cuba tengok kawan-kawan. Mana yang cik, makcik, makcik. Delete je, delete. Yang gambar lelaki handsome tu semua delete, cik. Delete. Dengar ni cakap saya. Jangan. Yang mana? Lelaki handsome, senang je. Tengok je lelaki handsome tu, delete je lah. Ini saya, ini saya. Yang ni jangan delete, ni betul. Yang ni betul. Saya kata lelaki-lelaki handsome senang saya. Delete, delete. Delete, check, delete sekarang. Delete, delete, delete. Delete, delete. Dah eh. Laki handsome semua delete. Dah. Yang sana relax eh. Kita settlekan sini dulu. Ni memang fokus untuk sini je. Dah, ah, dah delete. TikTok sama juga. Yang Rahmat tu betul, yang selain tu delete. Eh, follow Rahmat je. Orang lain jangan follow. Ha? Ada Rahmat je. Lain, dia Rahmat Fitri Lawan Scammer. Yang muka ni, muka ni. Okey, dah. Eh, lama ni banyak sangat ke? Laki-laki yang dalam tu? Yang itu Rahmat, yang itu jangan delete. Tak payah tengok lama-lama, nanti balik rumah tengok. Kat sini tak payah tengok, malu kat orang. Pengikut je. Ha. Dia tak ramai, pengikut dia tak ramai, 300 ribu je. Liak sikit, datang liak dia tu. Okey, dah. Okey, tengok laki-laki, belum habis, belum habis, belum habis. Buka. Laki-laki Mak Saleh tu, delete. Tak adanya, nak sikit. Eh, boleh cakap bahasa Inggeris? Tak boleh kan? Ha, delete sekarang. Delete, delete. Laki Mak Saleh, delete. Confirm, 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 delete. Dah, dah delete. Dah, laki Mak Saleh dah delete eh. Tak payah tengok laki lain. Tengok laki Mak Saleh. Laki Mak Saleh. Yang ni, time ni lah pula dia nak tengok laki lain. Ya Allah. Tengok laki lain kat rumah. Laki Mak Saleh. Okey dah. Lelaki Arab, delete. Tak pandai cakap bahasa Arab kan? Pandai Assalamualaikum je kan? Ha, delete semua, delete. Dah eh? Dah. Ha? Mana? Hasbun mana pula yang Arab, ya Allah. Untung. 6, 8, 10. Daripada bakar-bakar ke live sikit, selamat dah. Tak ada eh? Confirm eh? Tak ada eh? Haa, okey. Haa, yang itu confirm. Nak terima baju polis je. Pilot ni semua jangan percaya. Pilot, doktor, bomber semua jangan percaya. Yang paling dipercaya, polis saja. Apa tu percaya? Ha? Apa dia? Mana? Baru-baru ini, Uskol telah membuat kolaborasi bersama polis Diraja Malaysia dengan misi untuk mencegah orang awam daripada terpedaya dengan tipu helah skamer. PDRM telah bersetuju dengan Uskol untuk kongsi maklumat daripada PDRM CCID portal. Dengan semua maklumat ini, Uskol akan dapat membantu untuk selamatkan diri kita daripada menjadi mangsa skam. Masa bila kau muncul ni? Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Yang penting sekarang ni semua download Who's Call sekarang. Lah. Scammer lah. Download Who's Call sekarang. Be smart, stay alert.